Sempena Expo Terengganu itu juga, Perdana Menteri turut meraikan 111 pasangan pengantin baru di bawah program perkahwinan perdana di Stadium Tertutup Gombadak, Kuala Nerus. Datuk Sri Najib merenjis mawar pasangan Azmi Rahman, 26 tahun, dengan Nora Syikin Nabila Rahimi, 18 tahun. Kedua mempelai ini yang masing-masing merupakan atlet angkat berat Terengganu diijab kabul pada Jumaat lepas bagi Parlimen Kuala Nerus. Tidak jangka sebab saya dalam borang saya isi bulan 6. Jadi ada yang suruh bagi isi bulan, masuk bulan 3 ni. Jadi bertemu dengan PM pula, saya dekat ni lah. Gembira. Kepulangan saya ni beruntung. PM datang untuk jemput kahwin saya. Dan saya mengucapkan PM terima kasih ya kerana datang ke Kuala Terengganu ni untuk jemput kahwin saya ni. Seronok tak orang tu? Ya, amat seronok lah rasa. Sebab tu kahwin ni orang mudah dengan rakyat Terengganu ni. Semua ni yang orang kurang-kurang duit tu boleh kahwin lah. Selain acara memotong kek, Datuk Seri Najib juga menyampaikan replika kad nikah dan sijil SSP BSN, sijil penyertaan kepada pengantin. Program perkahwinan perdana di bawah Kerajaan Terengganu Kelolaan Yayasan Pembangunan Keluarga Terengganu YPKT ini bagi memudahkan proses perkahwinan di kalangan orang muda melalui slogan Dari Kerajaan Kepada Rakyat. Sejak diperkenalkan 2016, program ini telah memberi manfaat kepada 488 pasangan. Hadir sama Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman dan pimpinan Kerajaan Negeri. Permohonan bagi perkahwinan perdana keluarga generasi TTB masih lagi dibuka kepada rakyat Terengganu untuk siri kedua yang bakal diadakan Jun depan.